TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wak dogo dah nak gimana tu? Ah. Ha. Hari ni wak dogo nak gi vaksin. Ah ha. di pusat vaksin untuk mengatasi pandemik, pandemik Covid kita. Uh, Muda vaksin belum? Ah, ha, kalau belum vaksin, gi vaksin. Aku vaksin dah. Kalau mu tak caya, ah ha, boleh cek My sejah tera ni. Ha, mari-mari. Ah mari. ha, boleh cek, boleh cek mai tera. Ayah, sudah sudahlah tu ayah. Ayah ni dah tua lah. Ayah buat kerja sia-sia je ni. Kerja dosa ni. Nanti patung-patung tu -patung mintanya wang ayah nanti. Assalamualaikum dan salam sejahtera anda semua menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Untuk hari ini kita bersama-sama kembali dan yang pen paling penting sebenarnya adalah kita nak teruskan sesi pembelajaran dan pengajaran kita untuk terus kita kita um, memandaikan diri kita, memahirkan diri kita dan juga menambah ilmu pengetahuan untuk diri kita dan untuk hari ini kita bersama dengan Tiga figura yang sangat luar biasa guru-guru yang akan bersama dengan kita. Kita ada Cikgu Maizura binti Muhammad, guru kanan bahasa SMK Bacok, Kelate. <giggle> kita ada Cikgu Muhammad Hizam bin Abdullah, guru SMK Putrajaya Presiden 51 Putrajaya Wilayah Persekutuan, uh, Persekutuan Putrajaya. Dan juga Cikgu Syamsuryati Suryati binti Hasan, guru penolong SMK Sri Kiambang uh, Pasir Mas Kelate juga. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar cikgu sihat cikgu? Baik, alhamdulillah. Wah, itu dia cikgu Azza. berada bersama-sama kita pada hari ini. Rasa sangat berbesar hati cikgu. Ah rasa sangat seronok walaupun jauh dari Kelate mari sini orang kaya. Ha, ya. <laughs> Okey baik cikgu, kita nak belajar untuk hari ini berkenaan dengan kesusasteraan Melayu komunikatif. Mungkin untuk awal kita nak tahu lah cikgu apa yang kita nak belajar dalam sepanjang satu jam kita bersama ni cikgu. Okey, uh, terima kasih Azhar. Baik, hari ni ya kita akan mempelajari tentang penghasilan karya uh -huh. ya, iaitu karya asli dan juga karya adaptasi. Baik, itu dia. Kita nak uh, sentuh kena dengan penghasilan karya, ya. Cikgu. Bagaimana pula kalau Cikgu Syamsuriati. Ya, penekanan saya. dalam pembelajaran kita hari ini, Cikgu, satu jam ni. Apa yang nak ditekankan lagi, Cikgu? Okey, pelajar perlu memahami segala uh, istilah konsep dan uh -huh. juga cara-cara bagaimana untuk menghasilkan karya. Baik. Contohnya seperti menghasilkan sajak, uh -huh dan skrip drama menghasilkan uh, uh, syair pantun dan sebagainya. baik, itu dia saya sangat suka cikgu kena pula tadi di awal-awal tadi kita dah tengok dah a uh, cikgu Mai kita dan juga cikgu Hizam kita wah kan melakonkan watak itu termasuk dalam Uh, ...apa yang kita nak belajar pada hari ini, Cikgu. Ya, yeah. yeah, betul. betul. Uh, Cikgu Hizam boleh kongsikan apa lagi aktiviti? Bukan sekadar kita main wayang kulit itu saja. Saya rasa kan, mungkin ada aktiviti lain yang kita akan lakukan... ...sepanjang satu jam ni, Cikgu. Ya, yeah, jadi kita ada enam genre dalam subjek KMK ini. Mm -hmm. Jadi kita akan cuba menukar genre-genre genre tadi. Macam Baik. tadi, kita tukarkan cerpen ke drama. Ah, ha, okay. Jadi insyaAllah hari ini kita akan cuba tukar semua genre itu... Mm -hmm. uh, ...kepada genre baru dipanggil adaptasi. Baik, itu yang paling penting. Kita nak mengadaptasi karya-karya yang ada cikgu. Baik, walau bagaimanapun sebelum kita mulakan kelas kita, kita sentiasa nak kena patuhi SOP, protokol kesihatan yang selalu kita jaga dan kita lakukan adalah kita menjaga penjarakan fizikal. Saya dan cikgu-cikgu kami jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Kami pakai pelitup muka seperti yang diwajibkan dan kita ada gel pembasmi kuman cikgu. Yeah. Kalau mungkin cikgu Mai dan cikgu Syam di belakang sana juga kita ada sediakan Absolutely. gel pembasmi kuman untuk kita gunakan. Silakan cikgu. Ya. Yeah. Okey, cikgu Hizam boleh guna di sini. Kalau ada adik di rumah, tidak ada gel pembasmi kuman tidak ada masalah gunakan air dan juga sabun objektifnya sama untuk memastikan kebersihan kita sentiasa terjaga. Di mana pun kita berada, jagaan kesihatan ini sangatlah perlu diutamakan. Baik, cikgu, saya tak keseorangan sebagai anak murid cikgu pada hari ini. Rakan-rakan yeah. saya daripada Kelantan juga pagi cikgu. Ah, ah, tak sabar nak bersama-sama dengan <laughs> kita pada hari ini. So, kita nak persilakan rakan-rakan saya untuk masuk ke studio untuk kita nak mulakan kelas kita sebentar sahaja <coughs> lagi. Ah, di manakah mereka yang akan bersama kita itu dia? Assalamualaikum. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, sihat ke semua? Sihat. Sihat, sihat. alhamdulillah. Cikgu bab kata pepatah tak kenal maka tak tahu, bila tak tahu bagaimana kita nak bercinta. Ah, yeah. kita nak berkenalan dengan murid-murid kita, kita mulakan dengan murid yang pertama, kita mulakan dengan Nasuha. Boleh Nasuha perkenalkan diri? Salam sejahtera, cikgu. Nama saya Nor Nasuha binti Hamid dari SMK Cabang 4. Baik, Cabang 4 di Kelantan lah ni. Baik, mungkin Nasuha, apa cita-cita Nasuha? Nasuha. saya bercita-cita untuk menjadi seorang guru sastera. Guru Sastra. Sangat kena cikgu dengan mata pelajaran yang kita nak belajar pada hari ini. Mungkin yeah. uh, kita nak teruskan. Terima kasih Nasuhah. Seterusnya Syafiqah. Uh, mungkin boleh perkenalkan diri Syafiqah. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Nama saya Wanul Syafiqah binti Muhammad Saidi dari SMK Sabah 4. Cita-cita saya ini menjadi jururawat. Wah, ini nak jadi jururawat. Satu cita-cita yang sangat murni juga. Kita hmm. doakan moga dipermudahkan semuanya. Baik, mungkin uh, Nordini boleh perkenalkan diri. Silakan. Salam sejahtera, Cikgu. Saya Nordini Karina Binti Awan dari Sekolah SMK, cabang 4. Baik, cita-cita Nordini. Jadi seorang cikgu sastra. Wah, cikgu sastra juga ni mesti pandai berkata-kata ni. Baik, terima kasih Nordini. Seterusnya, kita nak berkenalan dengan Alisha. Silakan Alisha. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Nama saya Sharifah Nur Alisha binti Saimah Wahidini. Saya dari SMP Hamzah 2 Macam. Oh, Kelantan juga. Yalah. Baik, terima kasih Sharifah. Mungkin Sharifah Alisha mungkin boleh uh, bagi tahu juga apa cita-cita awak? Awak nak jadi apa nanti? Saya saya bercita-cita untuk menjadi seorang polis. Polis. Ah, ini siapa kata tak boleh, Cikgu boleh. eh? Bukan hanya untuk lelaki ya. saja, wanita pun boleh jadi polis. Yang penting untuk menjaga keamanan dan keselamatan negara kita. Baik, terima kasih Sharifah dan Alisha. Azur uh, Farish, mungkin boleh perkenalkan ini. Silakan. Salam sejahtera, Cikgu. Salam sejahtera, Abang. Salam sejahtera. Nama saya Zulfarish bin yeah. Zulti. Saya dari sekolah SMK Hamzah 2 Macang. Baik. Mungkin cita-cita Zulfarish? Cita-cita saya ingin menjadi guru sastra seperti Cikgu saya. Wah, siapakah guru anda? Mungkin boleh sebut namanya. Cikgu Haizul. Oh, hai. Oh, tadi dari sini tapi saya yakin dan percaya mungkin gurunya sedang melihat dan menonton ya, betul. pada ketika ini. Baik. Terima kasih Ze Seterusnya dan yang terakhir, Arif Safi, silakan. Salam sejahtera, saya Salam sejahtera, cikgu, salam sejahtera abang. Sehat saya Mama eh. Arif Safi bin Muhammad Azizi Baik. Um, dari SMP Amzah 2 dan saya bercita untuk menjadi sastrawan. Sastrawan. Itu dia. Kita doakan semoga semua murid-murid kita, rakan-rakan saya ini dipermudahkan urusan dan Allah makbulkan hajat dan impian Insya mereka. Allah. Yang penting kena ada usaha lah, cikgu ya, kan? Betul. Sebagai contoh usahanya, hari inilah kita bersama-sama nak duduk, belajar bukan sekadar belajar tapi kita nak membumikan apa yang kita dapat ini. Baik. Cikgu, kejap lagi. Saya kena percaya dari rumah juga dah bersedia dengan buku notanya, dengan pennya untuk mencatat segala nota-nota penting yang akan dikongsikan oleh guru kita. Dan sebentar saja lagi, kita akan akan bersama dengan Cikgu Mai dan Cikgu Syam terlebih dahulu. Dan anda semua jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih dalam sukses ni kita nak bercerita ataupun berbincang uh, berkenaan dengan mata pelajaran kesusastraan Melayu komunikatif dan tadi cikgu ada sebut berkenaan dengan topik yang kita nak bincangkan adalah berkenaan dengan penghasilan karya dan bila ya, sebut betul. pasal karya ni cukup luas dan besar lah cikgu eh ya. bukan uh, satu sudut ataupun satu point saja tetapi cukup luas untuk dibincangkan dan juga dikupas tapi sebelum ya. tu cikgu sebelum kita Kelas, saya nak tahulah pandangan rakan-rakan saya di Gourmet pada ketika ini. Mungkin apa pandangan mereka berkenaan dengan mata pelajaran dan juga topik yang kita nak bincangkan hari ini. Mungkin saya nak mm, mulakan dengan Syafiqah. Bolehkah Syafiqah kongsikan pandangan Syafiqah? Boleh. Silakan. Pada pandangan saya, uh -huh. kesukaran melayu komunikasi ini dapat mewujudkan hati iri dan semangat dan protisma dalam diri saya. Uh -huh. Baik Kerana itu yep. karya ini banyak memberi uh, impak positif. Mm hmm, Baik, terima kasih Syafiqa ataupun bahasa mudahnya cikgu bahasa jiwa bangsa. Betul. Ah ha, kan, ha. dengan melalui bahasa mengenalkan ataupun ha. memberitahu identiti satu-satu bangsalah. Bahasa, ya, baik, betul. sangat baik Syafiqa. Saya sangat setuju <laughs> dengan apa yang awak sampaikan. Uh, mungkin Syarifah Nur Alisha awak ada pandangan mungkin berbeza dengan uh, rakan kita sebentar tadi. Saya berminat mempelajari KMK kerana saya suka membaca buku cerita mm -hmm. dan KMK dapat memberi saya ilmu untuk menjadi seorang penulis. Baik, nak menjadi seorang penulis. Terima kasih, uh, Sharifah Nur Alisha. Ramai orang yang mengekspresikan rasa melalui penulisan, Cikgu. Yeah, betul. Uh, mungkin kurang dari sudut kata-kata, tetapi penulisan mampu ha. mencengkam jiwa. Wah, itu yeah. dia. Okey, kita dah dengar daripada dua orang wanita, Cikgu. Pelajar ha. ataupun murid kita, uh, dua orang wanita. Mungkin kita nak dengar daripada seorang lelaki ataupun satu-satunya, uh, kita kata kumbang yang memberi pandangan. Uh, saya nak pilih mungkin Arif Safi. Boleh kongsikan, Arif Safi? Boleh, boleh, boleh. Silakan. Um pada pendapat saya, uh -huh. saya suka belajar KMK ni kerana saya suka untuk mendeklamasikan sajak dan melagukan syair. Uh -huh. Baik, ini orang yang jiwanya sangat dekat dengan bahasa, Cikgu. Ha okey. Terima kasih Arif Safi. Baik, Cikgu, bila rakan-rakan saya, saya nak tanya, semua dah bersedia ke? Kalau dah bersedia angkat dua jari ya. macam ni. Ceng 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 ceng. Ya. Wah, itu dia. Memang sangat bersemangat dan sangat bertenaga. Saya yakin dan percaya tenaga dan semangat yang sama berada hmm. untuk anda yang berada di rumah pada ketika ini. Hmm. Saya pun tak sabar cikgu boleh tengok rakan-rakan saya tak sabar. Mungkin cikgu boleh mulakan kelas kita cikgu. Silakan. Okey, terima kasih Azhar. Terima kasih murid-murid cikgu yang di luar sana ya. Mm -hmm. Baik, uh, cikgu akan terus pergi kepada apa yang kita akan pelajari pada hari ini iaitu Baik. pengkaryaan ya karya asli dan juga karya adaptasi mm -hmm. ya baik sebelum tu ya cikgu akan perkenalkan dulu standard kandungan dan standard pembelajaran pada pelajaran kita hari ini baik. iaitu standard kandungan kita ialah 3.1 iaitu menghasilkan karya okey manakala untuk standard pembelajaran pula kita akan uh, rangkumkan kedua-duanya sekali iaitu mm -hmm. 3.1.1 menghasilkan sekurang-kurangnya satu karya adaptasi atau karya yang diolah yang menepati ciri-ciri penulisan mm -hmm, dan 3.1.2 pula menghasilkan sekurang-kurangnya satu karya asli yang menepati ciri-ciri penulisan puisi. Mm -hmm. Okey, jadi kita akan rangkumkan kedua-dua ni dalam pembelajaran kita pembelajaran pada hari, kita hari ini. Hari ini Okey. Mm -hmm. jadi kita akan terus pergi kepada definisi istilah yang terdapat dalam standard pembelajaran tadi. Yang pertama ialah karya adaptasi. Ya, karya yang mengalami penyesuaian dengan keadaan yang baharu atau Betul. berbeza. Uh -huh. Ya. Ya Ke, seterusnya ialah karya yang diolah di mana uh, mengerjakan Betul sesuatu mungkin. karya sehingga menjadi sesuatu yang dah. lain. Ah. Ha dan okay. seterusnya karya asli ialah karya hasil ciptaan sendiri. Uh -huh. Ha yang hasil daripada diri sendiri yang datang Baik. dari jiwa dan juga uh -huh. pemikiran murid-murid itu sendiri. Baik. Ah ha, ya. Okey. Dan seterusnya ya, cikgu akan terangkan uh -huh. apakah dia langkah-langkah untuk menulis puisi. Baik. Ya, yang pertama, murid haruslah tahu untuk menentukan tema. Uh -huh. Dan tema yang ditentukan tu mestilah yang mempunyai manfaat. Baik. Ah ha, manfaat dan juga yang difikirkan penting. Uh -huh. ha. Okey, seterusnya akan uh, murid uh, diminta untuk mencari diksi yang tepat atau sesuai. Yeah. Diksi ni adalah perkataan. Baik. Okey, dan membawa maksud dan ekonomis. Mm -hmm. Ekonomis maksudnya ialah uh, tak perlu banyak uh, guna perkataan oh. tapi satu perkataan tu dah merangkumi semua. Oh. Uh, semua maksud ataupun perkara, ya. Baik. Yeah? Baik dan seterusnya ialah membina bentuk. Mm -hmm. Bentuk semua dah tahu, baik. semua dah belajar bagaimanakah dia ciri-ciri bentuk bagi sesuatu puisi. Mm -hmm. Okey, kalau cikgu dulu zaman cikgu sekolah dulu masa SPM, ya, cikgu masih ingat lagi cikgu Saloma dia ada menekankan bentuk. Cikgu yep. dah pencen dah pun. Mm -hmm. ha, tapi cikgu masih ingat lagi ramai budak perempuan suka rambut keriting. keriting. Ha. Ha, iaitu <laughs> rangkap, perkataan, baik suku kata, uh -huh. rima Baik. dan kesimpulan. Hmm. Ha jadi itu dah merangkumi ciri bentuk. Baik. Okay, seterusnya ialah untuk menentukan nada. Uh -huh. Sangat penting kat sini sebab ia akan merangsang pemikiran dan perasaan pendengar. Baik. Jadi bila kita baca uh -huh. sajak tu, dia akan menyentuh hati pendengar. Uh -huh. Ha itu yang penting nadanya ya. Okay, dan seterusnya ialah penggunaan gaya bahasa puisi yang bermakna. Baik. Okay pastikan gaya bahasa tu ada yang puitis ya. yang bila kita dengar tu rasa macam uh, feeling sangat mm -hmm. ha ya contohnya kita gunakan unsur bahasa pelambangan iaitu metafora simili, personifikasi dan juga imejan baik ha, murid dah tahu dah yang ni ya Okey. dan yang paling penting ialah ada tajuk pada puisi itu baik. dan juga ada nama penulis yang ini sangat-sangat penting sebab dalam pentaksiran dia akan diberi markah. Baik. So okay. maksudnya cikgu dalam langkah-langkah menulis puisi ini untuk murid-murid uh, mungkin yang sedang menonton juga pada ketika ini. Mereka perlu adakan elemen-elemen yang dinyatakan yeah. pada cikgu. Yeah, betul. Maksudnya yeah, tidak betul. boleh kurang walaupun satu lah. Barulah puisi yang dihasilkan itu adalah puisi yang uh, menarik. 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 Baik. Oh, yes. mm -hmm. Baik cikgu. Okay. Seterusnya ialah... Uh, Bagaimana nak menghasilkan puisi? Mm -hmm. Yang pertama, murid mestilah kreatif. Baik. Okey. Dan murid mestilah bakat. Mm -hmm. Ada bakat. Ya. ya. Jadi, daripada kedua-dua elemen ini... Mm hmm. Murid kena ada ilmu. Ilmu. Dari mana dia nak dapat ilmu? Dari pembelajaran. Mm -hmm. Okay. Tapi sekiranya cikgu, mungkin ada murid-murid uh, yang uh, minat tetapi yeah. so, mungkin kita kata kurang berbakat. Ha. So adakah mereka berpotensi juga sebenarnya untuk menghasilkan satu karya-karya yang baik yeah. ataupun karya-karya yang menarik cikgu? Memang ada potensi. Mm -hmm. Asalkan dia rajin untuk mencari baik. ilmu itu. Itu kata kuncinya. Ya. Yeah. Yeah. Kata kunci dia. Yeah. Baik, cikgu. Okay. Dan seterusnya, uh, bagaimanakah kita nak dapat bahan-bahan penulisan tu mm -hmm. yang pertama dari wahyu, wahyu ataupun kita menjadikan seseorang itu sebagai sumber inspirasi kita. Baik. Seterusnya dari idea, uh -huh. dari ilham, angan-angan uh -huh. pun boleh jadi bahan juga untuk penulisan Baik. kita. Seterusnya bayangan, uh -huh. dan juga khayalan, ilusi dan impian. Hmm. Semua ini boleh dijadikan Baik. bahan untuk kandungan puisi tersebut. Kadang-kadang cikgu ada yang beranggapan bahawa dengan adanya khayalan ni seolah-olah satu menjerumus ataupun hmm. lebih fokus kepada perkara-perkara yang negatif. Hmm. Akan ha, sehingga kata eh kau ni lah contohnya macam ha. tu. Tetapi boleh digunakan untuk uh, daripada perspektif negatif tadi ya. kepada perspektif yang lebih betul, baik. Puisi. Betul. Hmm. Ya, betul. Memang sangat tepat ya. Baik, faham, boleh cikgu. sangat. Ha hmm. okey. Jadi uh, Seterusnya, okay, kita akan masuk kepada penghasilan karya asli Baik. dan uh, cikgu serahkan pada cikgu Syam untuk terangkan. Baik, kita dah tahu okay. bagaimana nak membentuk ataupun uh, menulis puisi-puisi uh, yang menarik ataupun karya-karya yang menarik untuk kita sampaikan kepada mereka-mereka yang nak membaca ataupun mendengar. Dan sekarang ini bagaimana kita nak hasilkan, cikgu. Yeah, eh? betul, yeah, Tadi langkah-langkahnya dah ada, langkah-langkahnya dah faham, langkah-langkahnya kita dah tulis. So, kita pergi kepada penghasilannya. Silakan cikgu yeah. Syam. Terima kasih. Okey, seterusnya bersama cikgu. dengan cikgu Syam petang ini, okey murid-murid semua uh -huh. okey untuk bahagian penghasilan karya asli okey penghasilan karya asli kalau anda lihat di sini cikgu Syam ada memberikan satu tema okey sajak yang bertemakan tentang tanggungjawab uh -huh. jadi di sini cikgu Syam ada bagi satu bahan rangsangan kepada murid-murid okey untuk menghasilkan lebih kurang 12 hingga 15 baris sajak sahaja baik yang ini termasuk dalam soalan untuk respon terbuka dalam kertas hmm. dua. Baik. Okey, daripada bahan rangsangan yang kita hasilkan di sini, maka kita keluarkan patah-patah perkataan. Contohnya di sini kalau kita lihat pada ilustrasi gambar sebentar hmm. tadi, Baik. eh bagaimana ibu burung? Okey, ibu burung dia menyediakan, dia mencari rezeki, hmm. mengais rezeki, mencari ulat ya. untuk diberikan kepada anaknya. Mm -hmm. Jadi daripada bahan rangsangan ini, murid-murid okay, yep. boleh keluarkan diksi yang tepat. Apa mm -hmm. itu yang ada pada watak ataupun karakter burung yang kita lihat tadi. Mm -hmm. Contohnya yang pertama sekali kita melihat adanya rasa tanggung jawab. Yep. Mm -hmm. okay. Kemudian yang kedua kita lihat di sini adanya sikap amanah. Mm -hmm. okay. Amanah dia sebagai ibu dia mencari makan untuk anak-anak dia. Yep. Okay. Kemudian yang ketiga dari segi keadilan. Mm -hmm. Keadilan kemudian saksama mm -hmm. dan juga keselamatan dia menjaga anak-anak dia. Mm -hmm. Okey daripada diksi yang tepat yang kita pilih maka kita hasilkan satu rangkap puisi mm -hmm. satu rangkap sajak. Yeah. Okey di mana kita ambil perkataan tanggung jawab, jawab. pada setiap rangkap okey kita ambil perkataan tanggung jawab contohnya Baik. di sini kita keluarkan ialah mm -hmm. tanggung jawab adalah amanah insan. Okay? seperti burung terbang ke taman syurga. Baik. Okey, mengais rezeki, betul tak? Okey, murid-murid, okey. Kemudian membelik rezeki. Mhm. Okey, mencari rezeki, pulang petang bawa kenyang. Hmm. Itu tentang perlakuan Baik. Baik. yang ada pada karakter ataupun watak ibu burung. Hmm. Okey, seterusnya. Okey, kita lihat pada kita nak bina rangkap yang kedua. Ya. Yep. Untuk rangkap yang kedua pelambangan yang kita ambil ya tadi tentang karakter watak burung. burung. Ah ha, okey. Jadi kita ambil semua kata yang terbaik berkaitan dengan tanggungjawab ibu burung tadi. Ah ha, contohnya ialah di mana dia menjaga keselamatan diri dia. Mhm. Okey, mencari makanan, menjaga anak-anak, okey, menjaga keluarga, Baik. menyediakan tempat tinggal yang selamat, kemudian menjauhi musuh dan Membina sarang berdekatan dengan sumber makanan Baik. daripada diksi yang kita pilih tadi maka kita lahirkan saja untuk rangkap yang ke. Dua. kedua. Ya. Baik kalau kita tengok cikgu berdasarkan daripada apa yang cikgu sampaikan uh, dalam penghasilan ya. dua rangkap sebentar tadi adalah berdasarkan daripada satu gambar. Ya. Dan ini adakah kalau tadi cikgu ada sebut uh, bagaimana kita nak mendapatkan sesuatu idea. Adakah ini uh, termasuk dalam uh, kita kata sebagai ilham ataupun uh, tergolong dalam kita kata mungkin idea macam mana cikgu? Uh, dia tergolong dalam ilham mm -hmm. okay. ilham kemudian kena ada idea baik. dan juga kena ada inspirasi macam mana kita nak menghasilkan sajak yang baik, baik. so okay. semuanya di di ya yeah, semuanya di, dirangkul kan di, di ah, seperti satu. mana Encik mai sebut tadi adanya mm -hmm. dalam sajak ini dia merupakan uh, uh, apa orang kata puisi yang puitis yep. okey yang mm -hmm. mana dia memerlukan gaya bahasa gaya bahasa yang sangat puitis baik. untuk kita menghasilkan sa mm -hmm. sajak baik. okay? Seterusnya ialah uh -huh. okay, uh, penutup untuk membina sajak tadi kan cikgu ya. Syam kata pelajar-pelajar uh -huh. atau murid-murid perlu membina sajak antara uh, 12 hingga 15 baris uh -huh. sajak. Jadi untuk penutup kita ambil lambang ambil lambang kehidupan. Contohnya uh -huh. di sini di sini cikgu Syam buat ialah ladang mangga. Ya. Okey apa itu ladang Ladang terhasil daripada benih-benih yang baik. Mm -hmm. Apa sahaja ladang tak kisah. Betul, okay? mm -hmm. Kemudian tumbuh membesar subur dan berbunga, mm -hmm. berbuah matang manis dan dipungut hasil yeah. daripada perkataan diksi yang kita pilih maka akan lahirlah. Okey, rangkap yang ke yang ketiga. Mm -hmm. Okey, kalau kita lihat di situ tanggungjawab adalah ladang kehidupan mm -hmm. daripada benih-benih kasih suburlah pepohon usaha berbuah manis jaya. Baik. Maka di sini pelajar dah lengkap membina tiga rangkap. Saja. Mm -hmm. Baik, kalau kita tengok daripada tiga rangkap yang cikgu hasilkan ataupun uh, para murid mungkin kena uh, sediakan ataupun uh, tuli, apa kita kata soalan yang cikgu hmm. bagi tadi adalah perlu hasilkan 14, 13 ke 15 uh, baris hmm. uh, untuk saja. Bagaimana kalau kita tengok penutup ni cikgu sebut kita lebih nampak kepada uh, mengambil apa yang berada dalam gambaran tersebut, tapi tidak fokuskan kepada burung lagi tetapi mengambil kepada ladang mangga sebagai manga, penutup yeah. cerita. Yeah. Kalau mungkin murid-murid tidak letakkan contoh seperti kes ataupun soalan sebegini para murid mungkin tidak mengambil gambaran daripada gambar tersebut untuk penutup hmm. tetapi mereka menulis mengikut rasa mereka sendiri sebagai pengajaran ya. contohnya adakah ianya hmm. boleh ataupun bagaimana cikgu boleh saya? sebab sajak ini dia lahir daripada naluri lahir daripada hmm. perasaan hmm. Okay, jadi pelajar boleh membina apa sahaja Baik. walaupun satu patah perkataan dalam satu baris dah dikira eh satu hmm. patah perkataan dikira ya. satu satu ekonomis ekonomis, ekonomis. okey okay. hmm, okay. itu dia macam mana kita nak menghasilkan ya. karya asli mm -hmm. okey baik cikgu. okey seterusnya baik silakan ha uh, ini dia sajak yang kita bina tadi mm -hmm. dah lengkap okey tiga Ada rangkap sajak okey dah lengkap tiga rangkap sajak tadi mm -hmm. okey seterusnya kita lihat lagi okey contoh soalan. Mm -hmm. Okey, murid-murid sekalian yang ada di hadapan Cikgu Syam dan juga yang ada di skrin TV masing-masing di rumah sekarang ini. Baik. Ah Cikgu Syam akan bagi satu contoh soalan. Mm -hmm. Soalan contoh di sini ialah hasilkan sebuah sajak yang bertemakan kepentingan menuntut ilmu. Mhm. Mm Okey sajak tersebut ah mestilah memenuhi mematuhi bentuk sah? sajak sajak baik okey macam mana mematuhi bentuk sajak dah diceritakan oleh ya. cikgu mai tadi langkah-langkahnya yes. yes. tadi uh, dah hmm. ada dah di dah situ okey kemudian sajak yang dibina perlulah menepati te tema tema. Hmm. tema sekarang ini ialah kepentingan menuntut ilmu okey kemudian Jumlah barisnya tidak kurang daripada 30 baris saja. Ini untuk kertas 2. 2. murid-murid sekarang ini juga perlu uh, menjawab persoalan ini uh, perlu menghasilkan ataupun uh, tidak cikgu? Okey. Cikgu Syam ada bagi satu lagi gambar di sini. Okay, uh, bahan uh, rangsangan ini. Ini bahan rangsangan gambaran ya. sebenar cikgu eh. Murid-murid ya. kita ya. boleh Macam lihat baik. Macam mana kita nak menghasilkan 30 baris saja tadi? Uh -huh. baik. Ah jadi berdasarkan bahan rangsangan di sini okey apa yang kita boleh keluarkan isi dia diksi mm -hmm. dia patah perkataan apa yang kita nak keluarkan di sini Baik Ah jadi hari ini kita nak bertanya murid-murid yang ada di hadapan kita sekarang ini Boleh cikgu okay, cikgu okay, nak boleh. pilih ataupun kita nak buka kepada sukarela cikgu Okey kita buka secara sukarela ah, Sukarela Baik kita tengok ada adik, adik kita eh daripada sekolah uh, SMK cabang 4 dan juga SMK Hamzah 2 siapa yang nak keluarkan diksi diksi yang telah pun kita pelajari sebentar tadi dalam melalui gambaran yang saya berikan. Baik, silakan Zul Farish. Saya, saya. Zul Faris, okay, silakan. Apa dia Zul Faris? Baik. Guru mencurahkan ilmu kepada pelajar. Ya, guru, guru mencurahkan, mencurahkan ilmu ini. kepada pelajar dah jadi satu baris. Baris. Guru mencurahkan ilmu kepada pelajar dah jadi satu baris. Ya. Dah dah cantik dah di situ. Ya, cikgu siap dengan intonasi <laughs> melodi tadi saya rasa wow. Ini, ini ini dah jadi satu binaan sajak yang baik, baik. sebab sajak ni dia merupakan puisi yang berbentuk bebas. Hmm. Dia hmm. boleh berdiri dengan sen sendiri. sendiri. Wa imam perkataan guru dah ya. jadi satu patah perkataan. Okey. Seterusnya lagi anak murid-murid yang ada di hadapan cikgu Syam apa lagi? Baik, tadi Syarifah Nur Alisha ada nak memberi uh, diksi beliau. Yeah. mungkin Syarifah Nur Alisha boleh keluarkan diksi anda. Silakan. Pelajar sedang fokus apa yang cikgu mengajar. Okey, mm -hmm. pelajar sedang fokus apa yang diajar oleh gurunya. Mm -hmm. Okey, itu bahasa yang agak mm -hmm. tidak gramatis tapi kita boleh tukarkan Baik. isi tersebut menjadi mm -hmm. gramatis. gramatis. Mm -hmm. Maksudnya Dengan kalau serif, kita poetis. mengeluarkan DCDC, ha. kemudian kita boleh cantikkan yeah. lagi bahasa yeah, bahasa. Ya, betul. Mm -hmm. Lebih puitislah. Ya. Setuju? Cikgu Syam nak dengar lagi murid-murid yang ada di hadapan cikgu Syam. Isi Baik. yang ketiga? Yeah. Okey, silakan. Arif, Safi, Arif Safi. Silakan um, belajar sedang mendengar dan mencatat apa yang diajar oleh guru. Uh -huh. Okey, seterusnya. Seterusnya? Saya. Saya. Okey, Cikgu Syam bagi peluang seorang lagi. Okey, baik. Silakan. Guru memberi tunjuk ajar. Okey guru, guru memberi tunjuk ajar, ajar kepada pelajar-pelajar. Okey oh, itu isi ada, dia tanya. Murid-murid yang ada hadapan <laughs> Cikgu Syam sekarang ini. tanya anda berani Baik. memberikan isi-isi untuk kita membina uh, puisi itu saja. Sah Okey hmm. ini contoh dia. Yep. Okey ini contohnya jadi anak-anak hmm. pelajar boleh aplikasikan contoh ini dan hmm. hasilkan 30 baris saja. Itu dia okay. dan itu yang paling penting tadi bila uh, cikgu sampaikan saya nampak adalah antara tempat ataupun uh, uh, waktu yang paling agak kritikal adalah bila mana kita nak keluarkan diksi-diksi. Ya yeah, betul. Uh, kan, bila keluarkan diksi macam tadi rakan-rakan kita keluarkan diksi uh, mungkin laras bahasanya tidak begitu cantik, cantik yeah. tetapi masih boleh diperbaiki yeah, uh, untuk mencantikkan keseluruhan uh, sajak tersebutlah dan saya yakin dan percaya cikgu Syam tadi dah tunjukkan kepada kita berkenaan dengan penghasilan karya ini mungkin rakan-rakan di rumah boleh terus juga Uh, cuba buat cuba cikgu menulis, uh, cuba menulis cuba membuat cuba menghasilkan sebab ya, saja ini dia lahir daripada hati, hati. hati yes, ya dia lahir daripada baik. hati baik cikgu seterusnya cikgu okey seterusnya kalau kita tengok di sini okey daripada bahan rangsangan yang cikgu Syam uh, sampaikan seketika tadi uh -huh. kita boleh keluarkan pada rangkap yang pertama baik. iaitu patah perkataannya itu dari segi orang kata uh, apa ...diksinya ialah matahari sebab guru Baik. ni dia seumpama mata ya. matahari, matahari ya. memberi ilmu menyuluh ya. kegelapan. Haa. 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 Daripada diksi ini, kita boleh Baik. bina satu rangkap saja. Atau mungkin itu kita kata sebagai simbolik ke cikgu? Ya, betul. Perlambangan. Perlambangan, Perlambangan. ya. Okey. Ya. Kemudian rangkap yang kedua kalau kita lihat di sini ibu bapa di sekolah, okey, mengasuh Haa. murid Baik. jadi manusia Kamil ataupun manusia yang soleh. Okey, kemudian pada rangkap yang ketiga peta kehidupan. Baik. Okey. Kemudian panduan pengembara tidak akan sesat. Mm -hmm. Oke okay, panduan perjalanan hidup menuju kejayaan. Itu Baik. matlamat seseorang pelajar bila belajar di sekolah. Baik, itu okay. dia cikgu. Kalau kita tengok daripada apa yang cikgu sebut tadi, uh, mungkin uh, gambaran ataupun diksi-diksi uh, yang dikeluarkan kita boleh bagi kepada perlambangan tadi yeah, cikgu. Uh, yeah. tidak hanya seba, uh, apa seperti kita sebut guru saja yeah. tetapi ada perlambangan yang ditujukan kepada guru tersebut. Baik cikgu. Yeah. Kita dah berhenti rehat seketika cikgu okay. Saya nampak dekat rumah tu mungkin semua dah mula Cantik ni, ada dah bulan okay, buat dah saja, okay, jadi okay. kita bagi ruang dan peluang kepada mereka. Kita jumpa seketika nanti dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Baik, kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah tahu bagaimana langkah-langkah nak menulis puisi. Kemudian bagaimana kita nak menghasilkan karya okay, melalui idea, ilham dan juga yang paling penting keluarkan diksi melalui gambaran-gambaran yang kita perolehi. Baik, tadi kita dah bersama dengan Cikgu Mai dan juga Cikgu Syam. Rakan-rakan saya di Google Meet, adakah anda masih okey lagi setakat ini untuk kita teruskan kelas kita? Ha, masih okey lagi. Masih bertenaga. Baik. Okey, kita sekarang bersama dengan Cikgu Hizam. Cikgu, tadi kita dah tahu bagaimana langkah nak menulis puisi dan juga bagaimana nak menghasilkan karya melalui rasa dalam diri kita dan juga secara teknikalnya poin-poin yang Cikgu Mai dan Cikgu Syam ada kongsikan kepada kita sebentar tadi. Mungkin Cikgu nak sambung Cikgu untuk saya faham Cikgu ada nak sampaikan berkenaan dengan penghasilan karya adaptasi ini Cikgu. Okey. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim karya adaptasi ini adalah satu karya yang hampir sama dengan karya asli jadi pelajar-pelajar dalam uh, dewasa ini dalam sistem pendidikan sekarang ini perlu Hai. menghasilkan di peringkat yang lebih tinggi iaitu menghasilkan sesuatu idea dan sebagainya dari idea dari wahyu tadi dari ilham mereka akan menghasilkan sesuatu tapi di peringkat ini pula kita cuba nak mengembangkan sastra itu jadi adaptasi ialah sebuah ataupun satu hasil yang merupakan kita pindahkan teks tu. Ya. Ah ha, daripada 6 genderi awal pelajar-pelajar KMK murid-murid saya uh, dah faham dah lah kan novel mm -hmm. cerpen sajak ah uh, syair gurindam puisi tradisional prosa tradisional hikayat hang yeah. dan sebagainya. Kita nak pindahkan supaya lebih menarik. Mm -hmm. Ah ha, kalau kita tengok dewasa ini uh, dan di di negara kita pun dah berlaku banyak proses yeah. di mana hasil sastra itu telah dipindahkan mm -hmm. dari drama buku Dipindahkan di atas pentas. Yeah. Dari atas pentas dipindahkan dalam lakon-layar TV. Mm -hmm. Kemudian dianimasikan pula dalam bentuk kartun dan sebagainya. Yeah. Sebab kita nak menarik lagi. Kita nak merangsang pembaca-pembaca kita, masyarakat kita dengan kita nak melahirkan dan menyampaikan nasihat, menyampaikan idea supaya mereka lebih faham. Jadi Baik. perbagai idea dikembang-kembangkan. Mm -hmm. Jadi murid-murid kita pada hari ini adalah murid-murid yang semakin dikembangkan minda mereka. Jadi Uh, kalau ikut sedikit uh, sejarah adaptasi ini telah berlaku daripada semenjak uh, pendeta Zabar sebenarnya. Okay, okay. Mereka dah mengadaptasi sebuah karya Shakespeare. Mm -hmm. uh, okay, But kalau saya silap sebut saya minta maaf. Shakespeare menjadi uh, dan Taufik Al Hakim. Yeah. Jadi karya-karya ini telah dibawa masuk dan mm -hmm. adaptasi menjadi karya-karya yang sesuai dengan negara kita. Ha, yang penting sesuai. Janganlah Baik. kita cedok betul-betul sebulat-bulat kita meniru. Tanpa ada tapisan ya, juga. Ya kena ada kan? tapisan hmm. juga Baik. kan. Kemudian uh, kalau kita tengok juga berlaku transformasi yang digunakan oleh Todorov ni banyaklah kan. Uh -huh. Jadi di negara barat pun ada karya adaptasi ini berlaku. Yeah. Jadi dipindah-pindahkan supaya lebih menarik. Uh -huh. Jadi kalau kita tengok dalam dalam siaran TV dan sebagainya dalam media media sosial pun banyak karya-karya yang telah diadaptasi mm -hmm. yang boleh saya sebut banyak kan yeah. jadi kita boleh tengok jadi adaptasi ni ha murid ha jadi kamu beruntung nanya. baca hang tuah cuba kamu sajakkan hang tuah mm ha -hmm. yang ni akan berlaku nanti Baik. apa yang akan berlaku mm -hmm. ya yeah. Seterusnya, ah ha, macam mana nak buat nanti? Ha, ini yang yang menjadi isu dan persoalan-persoalan murid-murid kita ni. Cikgu tak tahulah cikgu. Yeah. Okey, hari ni cikgu nak bagi tahu. Mm -hmm. Macam mana nak buat adaptasi? Ini yeah. bukanlah satu ilmu yang mantap ataupun ilmu yang baik. Cuma yeah. cadangan daripada seorang guru, mm -hmm. saya mengatakan bahawa yang pertama, mengekalkan isi cerita. Baik, Itu sahaja. Mm -hmm. Jadi, murid-murid kita kena bacalah cerita Naratio Gochonto tu kan? Jadi kena baca. Ya. Pak Yasuk kena baca. Tok ya. dalang ya. tadi kena baca. Ya. Okey. Ha dol kena tahu. Jadi kekalkan isi cerita, tema dan persoalan jangan ubah. Ya. Ha jangan cerita Pak Yasuk bertukar main wayang kulit tadi bertukar jadi main bola pula. Ya. Tak boleh. Ha jangan ya. eh. Okey, yang kedua menambah kreativiti. Ya. Daripada kreativiti penulis asal, kita tambah Baik. Kita beri idea baru uh -huh. ada teknik-teknik baru teknik-teknik imbas kembali imbas uh -huh. muka dan sebagainya okey kemudian sampaikan dengan ilham-ilham tersendiri dengan uh -huh. gaya sendiri yeah. dengan menggunakan teknik-teknik yang sesuai uh -huh. jadi pelajar-pelajar kita dari mana tadi Azhar? Dari kelate, Dari klatih. Masukkan teknik kelate tadi. Boleh Elemen -elemen pun. Elemen-elemen negeri tersebut. Ya boleh kita, kita masuk. masukkan. Sabah hmm. kita masukkan eh, teknik daripada Sabah idea Baik. daripada sana dan sebagainya. Cikgu, okay. bila cikgu sebut uh, kekalkan isi cerita. Sebagai contoh adakah uh, kalau murid uh, mungkin ada yang suka mengubah daripada cerita yang macam cikgu sebutkan tadi. Jalan ceritanya begini diubah secara total uh, ataupun secara menyeluruh uh, ke, ke satu jalan cerita yang lain Adakah ini menyanggahi teknik adaptasi? Uh, dia menyanggahi sebenarnya. Kita hilang rasa hormat kepada penulis asal. Baik. Kita kena respect atau hormat penulis asal. Uh -huh. ha, itu so, yang penting. Kekalkan, sebaiknya kekalkan, ya, kekalkan. Kekalkan. Cuma, cuma teknik ni. dan penulisan uh -huh. yang berbeza. Okey, Seterusnya lah menyampaikan dengan cara yang lebih mudah itu lebih baik. Kadang-kadang uh -huh. karya prosa tradisional Ahang Tuah ini cerita dia panjang. Baik. Ha, jadi kita sampaikan dengan lebih mudah. Dan uh -huh. Kemudian yang terakhir mungkin... Uh, jangan menambah terlalu banyak mm -hmm. kita masukkan unsur-unsur yang banyak dan sebagainya. Yeah. Jadi secara murid-murid cikgu ringkaskan pula. Jadi mula-mula baca teks asal. Mhm. Mm uh, teks asal kita ada berapa? 2 10 cerpen, satu novel, 26 sajak dan empat puisi dan sebagainya, dua drama. Jadi yeah. nak kena pindahkan. Yang kedua uh, yang kedua, faham dan kes, uh, kesan isi-isi penting mm -hmm. supaya cerita itu tak berubah. Okay. dan yang ketiga kita rangka tadi macam uh -huh. sajak buat karya asli juga kita rangka isi penting tu dan kita dapatkan satu bentuk yang menarik untuk kita sampaikan. Uh -huh. okay. yang seterusnya kita pilih genre yang nak kita buat dan kita nak fahamkan. Genre-genre itu kita kena tahu juga nak tulis sajak macam mana. Baik. Dia sama saja ni kan. Uh -huh. cuma kita nak ubah saja. Yeah. Okey seterusnya kita tulis. Uh -huh. Karya tu kita tulislah. Kita jangan. Murai-murai depan saya dia kena buat. Benda ni kena buat. Dia tak yeah. boleh nantilah Ah, Sat lagi lah. Tak boleh tangguh-tangguh. -tanggu tak boleh tangguh-tangguh. -tanggu. Dia kena buat dulu baru hasil tu. Sebab baik. ini tahap yang tertinggi dalam uh, unsur uh, aras pemikiran murid-murid ya. kita. Okey. Dan yang terakhir. Macam uh, hampir uh, kalau kita tengok uh, sasrawan negara, Dato' uh -huh. Isam Mat Syed pernah menceritakan. Baik. Ambil, buat, buang. Ambil balik, buat, buang. Ambil balik, buat, buang. Proses okay. dia. Ya. Tambah baik. Uh -huh. Uh, barulah dia menjadi karya yang... Hebat Baiklah, ini contoh Azhar, pada hari ini saya bawa contoh Mungkin murid-murid kita nak tengok contoh adaptasi Daripada sebuah cerita cerpen Saya sajakkan Baik Okey, jadi saya sajakkan Mungkin kita boleh minta para pelajar kita Nampak tak? Baik Siapa yang nak mencuba? Adakah mereka kena mendeklamasikan sajak? Cuba tengok mendeklamasikan sajak itu Okey Silakan Baik, silakan Syarifah Nur Alisha Alhamdulillah warisan ilmu. Guru adalah penyuluh hidupku, seperti matahari menyinari bumi, limpahan cahaya rahmat, menyuluh kegelapan jiwa, menerangi hati dari gelap cahaya. Guru adalah pendidik sejati, seperti bapa anak-anak syurga, mengasuh tanpa jemu sebilang masa. Mm -hmm generasi baru. Jadi, insan kaum. Okey, terima kasih Syarifah. Syarifah, Ah, ha, terima kasih. Alhamdulillah. Tapi ah, ha, cerita tu berkaitan dengan cerita guru yang terdapat dalam kisah Baik. yang lain. Tapi sebenarnya daripada cerita dul tadi, mm -hmm. dalam kisah ni oleh sasterawan Negara Sanun Ahmad 0000 000, 000 tajuk dia mm -hmm. 11 kali kosong. Baik. Jadi dekat situ ada seorang lelaki mm -hmm. penyanyi yang digilai oleh peminat. Baik. Kemudian perpakaian ni koyak-koyak. Zaman mm -hmm. 70 70-an dulu, 80-an yeah. dulu. Okay, mm -hmm. jadi ada pandangan mengatakan bahawa mereka ni hilang uh, jati diri. Mm -hmm. Jadi kita letakkan situ lelaki itu. Ha ah, bukan lagu okay. Azrin. Ah, saya tak saya tak menyanyi. <laughs> <laughs> tau. Okey. Ingatkan cikgu nak tangih dah tadi. <laughs> jangan. Tapi jadi cikgu maaf sembelah cikgu. Tadi yeah. kalau kata Sharifah Nur Alishah dikemasikan berkenaan dengan guru kalau yeah. mungkin itu diambil daripada sebuah cerpen. So ia dikira sebagai satu bentuk ataupun contoh adaptasi juga lagi. Ya yeah, betul. Oh, daripada okay. cerpen tu kita pindahkan Baik. kepada puisi. Jadi mm -hmm. okey kita hasilkan. Yeah. Kemudian kalau kita tengok pula mm -hmm karya yang seterusnya ialah daripada gurindam. Baik. Puisi. Mm -hmm. Okey. Orang malas jatuh sengsara, orang yep. rajin banyak saudara. Mm -hmm. Kalau kita tengok dekat sini. Kalau tiada emas di pinggang, sanak saudara menjadi renggam. Mm -hmm. Dia memesan tentang bahawa jangan melakukan perkara-perkara yang tidak baik, hendaklah mengamalkan nilai murni. Mm -hmm. Jadi kalau kita pindahkan dalam bentuk drama, yep. Ha jadilah drama begini. Okey. Mhm. Okey. Jadi, contoh ini contoh dialog drama. Kita buat seperti rangkap uh, skrip drama yang betul. Baik. Maka, adalah skrip drama tersebut. Ida hmm. ada sikit uh, penceritaan dia. Kemudian, kita buat uh, dialog watak dan kemudian ada dialog dia. Hmm. Termasuklah aksi dia, apa yang berlaku. Baik. Ini dipanggil adab adaptasi. Dia pindahkan uh -huh. Uh -huh. daripada puisi ini kepada karya yang uh -huh. Maksudnya lain. Maksudnya bukan sekadar daripada cerpen ataupun novel ditukarkan kepada bentuk sajak ataupun puisi semata-mata. Tetapi puisi dan sajak kalau ditukarkan kepada dalam bentuk cerpen begini juga dikira sebagai adaptasi. Cikgu. Ya. Uh -huh. Tapi uh, dia mesti berlandaskan enam genre baik. Uh, yang telah mereka pelajari. Murid-murid uh -huh. uh, ini dia, tak, dia fahamlah enam genre itu. Uh -huh. Dia akan bertukar saling bertukar mengikut kehendak soalan. soalan. Bukan baik, kehendak Cikgu Izzah. Bukan. Baik kena siapa-siapa. Okey, baiklah. Jadi kat sini ada dua aktiviti yang kita boleh buat. Mari mm -hmm. Baik belajar sekian. Ha, cuba tengok gambar yang ada di TV masing-masing di skrin. Baik. Ini adalah sebuah petikan daripada novel Sasrawan Negara Anwar Ridwan. Mm -hmm. Jadi ada berlaku satu bab itu berlaku bab uh, bahtera atau tsunami. Yep. Jadi apa yang berlaku sekarang ni? Cerita ni cerita panjang novel. Mm -hmm. Novel yang tebal. Yep. Cuba kita nak syairkan. Okey. Jadi sebuah kisah menyayat hati Okey, sebuah kisah menyayat hati. Ha ni contoh syair kan. Baik. Jadi pelajar kena murid-murid kita kena syair, kena buat rangkap syair. Hmm. Kalau ada masa boleh kita minta pelajar-pelajar kita cuba tengok apa yang boleh kita ambil daripada gambar ni kita syairkan. Baik. Mungkin ada. kita cuba untuk satu baris cikgu. Boleh, boleh Bawah satu baris. Uh -huh. yeah. Siapa Siapa nak mencuba? Silakan. Baik saya. Baik Arif Safi silakan. Putih selah kena sini lah dijemur kering di tepi sawah di tita Sultan tanpa rela Setia nyatakan... Pernah ada... Alhamdulillah. Tahniah Arif. Sadu dan merdunya. Ah. Arif Safiq, kita bagi buku hari untuk Arif Safiq. Terima kasih Saffi. Arif. Baik, Jadi syair. Jadi uh -huh. ini dipanggil adab... Tasi murid-murid sekarang ni telah diberikan peluang untuk melahirkan berbagai idea dalam bentuk yang baru. Baik. Kemudian, Cikgu. Yang seterusnya juga uh -huh. kita tengok daripada sebuah cerita klasik, Hang Tuah punya cerita, Piramli buat lakonan dalam filem dan sebagainya. Cerita daripada kanak-kanak. Uh -huh. Kita nak pantunkan pula. Baik. Ha jadi kita buatlah macam bentuk pantun yang sebenar. Uh -huh. Jadi kita lihat dekat sini bahawa murid-murid kita sekarang ni memang mampu lakukan. Baik. Mereka boleh bersyair, boleh melahirkan pelbagai idea dan sebagainya. Uh -huh. Jadi kalau seterusnya kalau kita lihat pada sini pantun ini menjelaskan satu genre yang tertentu. Baik. Jadi daripada prosa tu nak menyampaikan nasihat kehebatan Hang Tuah, uh -huh. cuba kita pantunkan. Cuba kita minta pelajar saya seorang Baik. lagi boleh tak kita berpantun. Daripada cerita Hang Tuah pergi Siam ambil gajah. Baik, siapa yang nak mencuba? Mungkin seorang sahaja kita cuba. Adakah saya? Okey, Nurni no, Khairina. Silakan ini pantun. Teruskan. sekawan lebah berlagu indah madu dilakar manis rasanya pahlawan hebat terbukti gagah namamu mekar ke pelosok dunia ya alhamdulillah terima kasih, terima kasih. jadi murid-murid ini ya. dapat memahami cara-cara untuk berpantun menghasilkan pantun berdasarkan peristiwa yang ada dalam cerita tersebut. Baik. Jadi cerita tu sebenarnya cerita yang disampaikan mulut ke mulut kisah uh -huh. epik ni. Yep. Jadi dipantunkan pula. Baik. Jadi merangsang pemikiran, merangsang idea daripada uh -huh. ilham daripada wahyu daripada hayalan mereka semua. Jadi daripada diksi yang cik kawan saya sebutkan tadi baik. kan. Jadi pelajar-pelajar murid-murid ni akan mula menghasilkan karya adaptasi dengan lebih baik. Okey, satu lagi dia. yang terakhir. Ya, cikgu. Aha. Jadi daripada sebuah saja. Uh -huh. kita boleh buat cerita. Baik. Ah ha, sajak yang saya pilih ialah Wanita dan Laut. Mm -hmm. Karya Mahaya Muhammad Yassin. Baik. Wanita dan Laut. Mm -hmm. Macam mana kita nak buat satu cerita? Baik. Ha, jadi kita boleh memilih tema yang sesuai mm -hmm. tapi mengekalkan bentuk-bentuk yang baru yang genre yang sama. baru. Maksudnya tidak menyanggahi uh, peraturan uh, dalam adaptasi cikgu, tidak yeah. mengubah jalan ceritanya. Tidak, yeah. tidak apa, ubah apa, jalan cerita. Ya, yeah. uh, itu yang penting cikgu eh. Yeah. Kalau kita dapat uh, lihat. Baik. Kalau uh, di sini cikgu uh, daripada sajak kepada cerpen. Yeah. So sebagai uh, seperti mana yang cikgu sebutkan tadi walaupun dalam uh, sajak tidak dinyatakan uh, watak nama dan sebagainya tetapi dalam cerpen kita boleh cipta watak-watak tersebut tanpa mengurangi jalan cerita ataupun kita mengubah jalan ceritanya. Yeah. tapi kalau nama watak tu kita boleh ubah saja. Kadang-kadang nama watak ni kita ada pelbagai watak. Mm -hmm. Jadi kita boleh lah tukar nama Siti kita tukar kepada Rosa, Baik. nama Dul kita tukar kepada Yasok, mm -hmm. nama Yusuf kita tukar kepada. Saya rasa tak itu tak ada masalah. Yep. dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi ini bergantung kepada uh, pemahaman murid tadi. Tapi yang penting baca mm -hmm. teks, fahamkan betul-betul murid-murid sekalian. Yeah. Yeah. Jangan lupa baca teks dan mm -hmm. seterusnya pindahkan dengan cara yang paling baik dalam kertas baik. perperiksaan nanti. InsyaAllah. InsyaAllah itu dia. Yang paling penting kita dah dapat bagaimana nak penghasilan karya adaptasi ini kita dapat lakukan dengan terbaik tanpa mengurangi ataupun tanpa kita kita kata uh, apa uh, menjejaskan yeah. penulis asal yeah. uh, itu dia baik cikgu kita dah berhenti hak seketika cikgu yeah, kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021 didik tv kpm TV KPM. Tanggungjawab adalah amanah insan. Seperti burung terbang ke taman syurga, mengais rezeki, membelik rezeki, mencari rezeki, pulang petang bawa kenyang. Tanggungjawab adalah keadilan keselamatan. Seperti seekor burung merbah bersarang di celah-celah ranting kukuh, membesar anak-anak cinta. Siaga dari musuh membina Rumah bahagia di taman perkasihan tanggungjawab adalah ladang kehidupan daripada benih-benih kasih suburlah pepohon usaha, berbuah manis jaya karya Anwar Saleh dari SMK Kuala Krai baik itu dia kita nak ucap juta terima kasih kepada Cikgu kita Cikgu Sham Suryati binti Hassan atas deklamasi sajak. Sebentar tadi cikgu. Eh? Mm -hmm. Dan kita nak ucap jutaan terima kasih juga kepada cikgu Maizura binti Muhammad, cikgu Muhammad Izam bin Abdullah dan semua murid-murid yang bersama kita pada hari ini daripada Sekolah uh, Menengah Kebangsaan Cabang empat Tumpat Kelantan dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Hamzah 2 Macang Kelantan kerana sudi bersama kita pada hari ini. Cikgu sedar tak sedar kita dah sampai ke penghujung rancangan untuk sukses yeah. SPM 2021 ini dan moga-moga adik-adik semua terus diberi uh, kejayaan dan juga impian anda tercapai. Dan sampai berjumpa lagi, jangan lupa terus saksikan SPS, sukses SPM 2021 setiap hari dari jam 4 petang sehinggalah 6 petang dan kita bakal menjelang Hari Malaysia 16 September 2021. Saya nak ucapkan selamat Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Terus kekalkan keharmonian negara, negara kita. Itulah tanggungjawab kita bersama. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sukses SPM 2021. D T V K P M. KPM Okey, mana dia hak ni? Semua cikgu bermula pada minggu ni. Hari Ahad baru ni dia sudah tutup <diri specification?」hari. indo> <laughs> nah, dan saya sedia jadi Kami kita akan ambil Kita akan yang mana telah dia mengajar so, Kita so, akan tiga ibu khani yang akan ambil Kalau ini orang baru atas, ibu bapa orang atas Kita akan ambil minggu ini kan? depan. Untuk depan. saya cuma atas. Nah, ini. Pak Agung Lelah. Kami. Oh. Kami. Kami. Oh. Kami. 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 Nak lagi kelak tu. Nak lagi kerupuk arah. Cikgu yang mengajar ni. masuk.